Oke, bersama saya sekarang ini Razali Husin dan saya Syafila Borili. Ya, kami akan menceritakan, mempromosikan drama terbaru yang disiarkan di saluran 114 TV Al-Hijrah. Yaitu drama? Drama Makam. Setiap hari apa yang ditayangkan? Drama Makam setiap hari Selasa, Rabu, Khamis, jam 8.30 malam. 8.30 malam. Antara pelakon-pelakon yang menjayakan drama bersih di 13 episode ini antaranya ialah saya Razali Husin, Syafila Furiri, Dato' Rahim Razali, Hidayawati, Ristawati, Hamidah Wahab, Syarul Nizam dan ramai lagi. Ya, jadi jangan lupa untuk menyaksikan drama bersiri Makam yang disiarkan di TV Al-Hijrah 114.